Untuk perkongsian daripada Labuan FM untuk segmen seleksi pagi. Untuk selamat pertama pada hari ini, kita nak berkongsi kepada anda. Kita akan bersama dengan Munawar dan juga tetamu ini. akan bercakap berkenaan RUU Kawalan Produk Merokok Lindungi Hak Semua. Jadi Munawar, silakan dengan topik ini. Ya benar Syu, sure. sudah pastinya ini satu topik yang perlu kita berikan perhatian sama dalam ruangan komentar SPM iaitu berkenaan mungkin kalau kita boleh imbas tahun lepas berkenaan generasi penamat ataupun endgame untuk kita bercakap berkenaan dengan rang undang-undang dasar generasi penamat ini dapat ini menjadi perhatian kita semua bagaimana RUU ataupun kawalan produk tembakau dan merokok ini melarang penggunaan alat merokok oleh mana-mana individu yang dilahirkan dari tahun 2007 dan seterusnya bertujuan untuk melindungi golongan muda. Jadi kita akan memperhalusi kerana kita sedia maklum bahawa rang undang-undang ini akan dibentangkan dan selepas ini kita mengharapkan persetujuan dan juga daripada kesemua ahli parlimen untuk meluluskan rang undang-undang ini. Jadi hari ini kita bersama dengan Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia dan Epidemiologis NCD yang juga merupakan penasihat Pertubuhan Kesihatan Awam Malaysia. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey Datuk, uh, topik yang sangat penting. Mungkin ada dalam kalangan masyarakat yang pernah mendengar berkenaan generasi penamat ini ataupun orang undang-undang GEG ini. Tapi mungkin ada juga yang telah terlupa Datuk. Uh, jadi bagaimana untuk kita imbas kembali perjalanan orang uh, undang-undang RUU, generasi penamat ini untuk kita membantu melahirkan uh, satu masyarakat yang lebih sihat tanpa tembakau, tanpa asap rokok Datuk? Ya, uh, terima kasih kepada T.M. lah dan sahabat bagi agensi yang jemput kita untuk menerangkan isu ini. ya. Uh -huh. Jadi RU kawalan produk tembakau ni sebenarnya satu orang kata yang menariknya ialah satu isu yang panjang ya. Uh -huh. Kemudian dia ada satu yang apa tu meningkatkan apa kesedaran masyarakat ya. Uh -huh. Dan dia satu undang-undang yang sukar untuk dibentangkan untuk dilaksanakan dan untuk diperakukan kemudian kerana dia uh, kena mengimbangkan di antara kesihatan mhm uh -huh. uh, sosial budaya dan juga ekonomi. Ini yang uh, ada banyak pendapat di luar lah. Jadi sebenarnya uh, dulu kita ada peraturan kawalan tembakau yeah. di bawah akta makanan ya. Tetapi perkembangan uh, terkini uh, peraturan ini tidak lengkap untuk coverlah untuk meliputi produk-produk uh -huh. tembakau yang baru seperti vape dan uh -huh. juga rokok elektronik ya yang mana tren sekarang ni ada ya dan uh, bila uh, tidak ada satu undang-undang yang khusus kerana itu uh, kita tidak dapat mengawal produk-produk uh, tembakau seperti vape dan dan uh, rokok uh, rokok elektronik ini uh -huh. jadi kerana itu sangat penting adakan uh, RUU -RU ini untuk kita kawal ya kerana uh, trend uh, penggunaan rokok elektronik dan duit itu semakin meningkat di kalangan itu, terutama di kalangan remaja. Jadi uh, telah dibentangkan, seperti yang dikatakan tadi, telah dibincang, dia selalu salah satu rang undang-undang yang paling banyak dibincang. Sama ada di peringkat undang-undang, di peringkat masyarakat, di peringkat akademik dan juga peringkat pengguna. Jadi bila dibentangkan nanti insyaAllah dia adalah satu undang-undang yang tepat dan balance lah untuk semua pihak dan sangat penting untuk kesihatan masyarakat kita insyaallah insyaallah ini merupakan satu perkara yang kita nanti nantikan bersama khusus yang pembentangan yang akan dilaksanakan oleh Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa insyaallah dalam tempoh yang terdekat ini dan selepas so, pasti Datuk bagaimana kita melihat juga orang undang-undang yang akan diperkasa yang akan dilaksanakan ini akan memberi impak kepada industri tembakau negara ialah seperti yang kita semalam ada yang menyatakan industri tembakau ini merupakan penyumbang juga kepada cukai negara Datuk namun perlu kita lihat kepada aspek ...kesihatan untuk merawat pesakit-pesakit rokok ini, Datuk? Ya betul, ini isu yang selalu dibangkitkan. Pertama, kita tahu industri rokok ini besar yang sama ada yang sah ataupun yang tidak sah lah. Jadi menumpukan punca ekonomi kepada ramai orang. Tetapi pada masa yang sama kita kena lihat bahawa produk tembakau eh, sama hmm. ada rokok konvensional, vape atau e-cigarette ni dia akan menyebabkan masalah kesihatan hmm. yang menyebabkan penyakit yang berganda-ganda hmm. kita kena merawat. Jika seorang tu mendapat lung cancer, penyakit jantung, penyakit paru-paru kos rawatan mereka akan lebih tinggi daripada pendapatan yang kita dapat. Jadi hmm. itu kita kena balance dan uh, satu isu yang agak penting kerana uh, setiap tahun ya, remaja kita ya, ada dalam lebih kurang setengah juta akan memasuki daripada umur 18 ke 19 seterusnya setiap tahun jadi kalau 20% sahaja remaja ini menjadi perokok ataupun uh, Uh, penggunaan elektronik rekod elektronik yang mana sekarang telah meningkat sehingga hampir 20% yeah. mereka. Jadi ini uh, walaupun ekonomi kita naik sikit tetapi kita punya beban uh, ekonomi, beban kesihatan itu akan memudaratkan yeah. masyarakat dan juga negara. Itu kita kena ingatlah. Kita kena imbangkan. Betul. Ya, betul. Itu perkara yang perlu kita berikan perhatian juga khususnya uh, saya ingin kongsikan kepada anda bagaimana dari segi uh, statistik yang telah dikongsikan berkenaan kos rawatan uh, tahun 2020 untuk mengubati penyakit akibat merokok adalah sebanyak 6.21 bilion ringgit. 2.3 kali ganda lebih banyak daripada jumlah kutipan cukai rokok iaitu sebanyak 2.67 bilion ringgit. Jadi secara RUU ataupun GEG ini adalah sesuatu yang menguntungkan kepada negara sebenarnya. Jadi Datuk, bila kita bercakap berkenaan rang undang-undang yang akan dibentangkan ataupun berkenaan GEG ini, Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa menyatakan KKM telah masukkan kesemua 23 cadangan pindaan terdahulu serta 5 cadangan baharu antaranya pengurangan kadar denda kepada RM500 berbanding RM5,000 sebelum ini. Jadi bagaimana perkara ini dilihat khususnya dari aspek penguatkuasaan dan juga kesedaran kepada kepada masyarakat, Datuk? Ya a uh, RU ini yang saya katakan menariknya kerana dia telah dibincang secara intensif melibatkan pelbagai pihak dan alhamdulillah uh, PSCC atau Kuasa khas kabinet sendiri telah membincangkan secara teliti bersama pakar-pakar dan uh, dipengerusikan oleh uh. Yang Berhormat Datuk Dr Zulqafri uh, bekas menteri kesihatan kita ya uh -huh. jadi uh, kita lihat bahawa kalau dulu banyak isu-isu seperti mengatakan bahawa dengan adanya GD ini kita akan uh, apa apa tu Uh, hak asasi uh, terganggu ataupun yang kedua uh, kata criminalization ataupun penjenayahan perokok remaja uh -huh. tapi dengan adanya perbincangan, uh, kita yakin bahawa konteks kesihatan dalam uh, RUU yang baru ini ada perubahan iaitu pertama kita kurangkan apa ke uh, pendekatan ...penjenayahan remaja tadi kalau dulu kalau disahukup sebagai jenayah... Uh, ...tapi sekarang tak ada, dah diubah dari segi penurunan uh, denda itu... ...dan juga mungkin uh, ada cadangan-cadangan seperti perkhidmatan komuniti dan sebagainya... Hmm. ...jadi kita kita bagi masa dan kita anggapkan bahawa mereka bukan penjenayah... Hmm. ...itu yang penting dan uh, di samping apa itu, menghormati hak asasi remaja tadi tapi kita kena ingat di samping kita menghormati tapi kita juga berusaha menjaga kesihatan mereka hmm. kerana kalau peringkat muda nanti dapat penyakit susah kepada semua orang Ah, Okey, tadi Datuk ada menyentuh berkenaan hak asasi. So, pastinya rang undang-undang generasi -undang penamat ini adalah untuk kita melahirkan masyarakat yang lebih sihat dan juga sejahtera. Kita berfikir berkenaan hak asasi untuk kebanyakan populasi di Malaysia ini. Namun, ada juga pihak-pihak uh, tertentu, mungkin segelintir kecil yang bersuara berkenaan hak asasi mereka untuk merokok, Datuk. Jadi, bagaimana kita gambarkan uh, perkara ini khususnya dalam kita memastikan aspirasi se ini berjaya tercapai secara komprehensif doktor. Ya betul uh, hak asasi ini kita kata uh, kita menghormati tetapi ada batas-batasnya. Hmm. Terutama yang untuk menjaga kesihatan ataupun keselamatan individu itu sendiri. Yang pertama, hmm. yang kedua untuk kemaslahatan umum. Hmm. Ya. Kerana kita lihat bahawa pertama kalau kita uh, benarkan uh, perokok ataupun orang uh, mengisap rokok dengan bebas dan terlalu terlalu banyak akan mendatangkan penyakit. Kita lihat golongan muda kita dapat penyakit jantung, penyakit kanser paru-paru, evali dan sebagainya. Kemudian ini akan mendatangkan kesan kepada masyarakat, beban ekonomi pada keluarga mereka kerana rokok akan menyebabkan ketagihan yang berpanjangan. Dan di samping itu, asap rokok ataupun racun-racun itu -racun akan juga Beri kesan kepada orang di sekeliling mereka Kanak-kanak, wanita mengandung dan sebagainya Jadi kita menghormati hak asasi Tapi biarlah mendatangkan kesan yang baik kepada semua uh -huh. Kalau kita biarkan tapi merosakkan Saya rasa itu tidak menepati hak asasi uh, manusia lah Okay. Okay. Uh, Datuk, uh, kita ingin menyatakan berkenaan orang undang-undang kawalan produk tembakau dan rokok ini adalah untuk melarang penggunaan alam rokok oleh mana-mana individu yang lahir pada tahun 2007. Jadi so pastinya uh, masih berbaki ada sisa-sisa lagi kelompok yang masih lagi uh, boleh merokok menggunakan alat-alat uh, produk tembakau ini. Jadi bagaimana untuk kita perkasakan hal ini Datuk khususnya kita melihat uh, beberapa lokasi-lokasi awam perlu kita wartakan sebagai tempat larangan merokok khususnya taman awam dan juga restoran seperti yang telah dilaksanakan sebelum ini. Bagaimana perkara ini perlu sebenarnya dipatuhi dan juga untuk kita memastikan kesinambungan ini terus berjaya. Ya, uh, sebenarnya peraturan ini dah ada dah uh -huh. tapi sekarang kita perlu, perlu perluaskan ya. Uh -huh. uh, begitu juga dengan uh, generasi 2007. Uh -huh. uh, saya rasa kementerian akan mengadakan grace period uh -huh. untuk mereka uh -huh. mana betul-betul faham sebelum diadakan tindakan penguatkuasaan yang keras ya. Tapi kita rasa kita ada tiga elemen yang sangat penting dalam uh, kawalan makhluk ini. ya. Uh -huh. Pertama pihak berkuasa buat undang-undang, yeah. kemudian kita menguatkuasakan. Tapi tak mungkin dapat kita boleh cover semua kan. Yang kedua, uh premis itu tuan punya premis kalau dah ada apa tu kawasan larangan merokok jangan biarkan perokok merokok di kawasan mereka hmm. make sure itu dan yang ketiga ialah kita sebagai rakyatlah sama ada kita masyarakat umum ataupun keluarga jadi kita pastikan bahawa kita punya keluarga pertama tidak jadi perokok hmm. dan kalau mereka jadi perokok kita nasihatkan supaya mereka berhenti merokok sekarang hmm. ada banyak kemudahan klinik dan sebagainya dan yang ketiga kalau mereka terpaksa juga tak boleh kontrol merokok Janganlah rokok di tempat awam ataupun bersama keluarga dan sebagainya. Pergilah jauh-jauh sikit. Jauh jauh, jauh sikit. <laughs> betul, betul. Kita ya. pasti kita melihat kepada implikasi akibat daripada asap rokok. Bukan ya, saja membahayakan kesihatan kepada perokok individu itu sendiri, malah juga asap sekunder itu sendiri Datuk eh, ya, memberi impak kesihatan kepada orang-orang tersayang di sekeliling kita. Betul, betul. Okey Datuk, mungkin sebagai kesimpulannya untuk kita gambarkan kepentingan berkenaan pelaksanaan RUU generasi penamat ini dan mungkin juga juga harapan kita berkenaan dokongan ahli-ahli parlimen untuk kita mendapatkan lebih majoriti 2 per 3 ahli parlimen berkenaan arah undang-undang ya. ini, Datuk. Ya, yeah, uh, kita mintalah sebab kita dah tunggu lama yeah. puluhan tahun untuk RU ni dan kawalan uh, web dan e e-cigarette ni. Jadi kita harap semasa uh, pembentangan uh, minggu depan di mm -hmm. Parlimen kita harap bukan 23 100, 100% amin ahli ahli parlimen kita tak kisah dia blok pemangkang atau blok kerajaan kerana ini adalah demi kesihatan masyarakat dan generasi yang akan datang. Jadi insya-Allah dengan ada sokongan itu itu dan saya rasa masyarakat kita di di luar sana mm -hmm. sama ada profesional uh, society dan sebagainya, akan menyokong semua ahli parlimen kita dan akan menyokong uh, apa tu usul Kementerian Kesihatan insyaallah kita boleh berjaya dan sebagai satu negara yang pertama di dunia lah untuk kita adakan uh, konsep ni amin tahu amin tahu. ini pasti akan jadi kabar gembira untuk kita ya. semua sekiranya rang undang-undang donasi -undang penamat ini berjaya dilaksanakan dan juga berjaya diterima sepenuhnya dan mendapat dukungan daripada 100% ahli parlimen untuk kita menamatkan penjualan komersial produk tembakau dan merokok dan juga berkenaan untuk kita menamatkan budaya merokok yang sepastinya merupakan satu budaya yang tidak sihat dalam kalangan masyarakat kita dan juga untuk kita melahirkan generasi baharu dan juga generasi seterusnya untuk jauh daripada asap dan juga bahaya merokok. Terima kasih. Kita ucapkan kepada Datuk Dr. Zainal Arifin Omar Sama. atas perkongsian pada pagi ini dan uh, ini merupakan satu perhatian kita bersama berkenaan rang undang-undang kawalan produk merokok. Terima kasih sekali lagi Datuk. Sama-sama. Alhamdulillah penonton dan sekarang ini kita akan terus sahaja saja ke cerita pagi Perlis untuk kita mengetahui berkenaan harapan belia dalam sektor ekonomi gigs. Terus saja bersama dengan Wan Muhammad Ryan Rohida sana. Terima kasih.